Fahmi, 69 Muhammad Alfik, 70 Muhammad Fahad Jaafar, 71 Kishayab, 72 Muhammad Nazrin Muhammad Nazri, 73 Muhammad Firdaus Mansur, 74 Ikhwan Syarafi, 75 tak ada. 75 tak ada, 76 Kamarul Zaman Bahrain, 77 Muhammad Fadil Nizan, 78 Muhammad Firman Rustam. Okay, Gangnam Star. First quarter turn ke kanan. Kanan pusing. Muka menghadap ke hadapan ya. Pandang depan. Terima kasih. Second turn hadap ke belakang, ke kanan, kanan pusing. Okay, thank you. The next quarter turn, ke kanan pusing. Okay, the last quarter turn, menghadap semula ke hadapan. Open Gangnam Style. Okay. Alright, judges, okay. Okay, get ready for your open Gangnam Style. Thank you. Pose yang kedua. Turn to your side, any side. Side chest pose. Ready, flex. Open Gangnam Style. Okay, thank you. Menghadap ke belakang, belakang pusing. Pose yang ketiga, back double bicep, ready, flex. Thank you. Pose seterusnya, pusing ke kiri ataupun ke kanan. Pose yang keempat, side tricep pose. Ready, flex. Okay, thank you. Menghadap semula ke hadapan. Pose yang terakhir, hands overhead. Dominal and thigh pose. Ready, flex. Okay, thank you. Terima kasih. Saya berikan tepukan kepada mereka. Thank you. Okay, last look. Kumpulan yang terakhir. Dari 79 hingga 173. Silakan, kita pakai tag nombor 79.